Azwani Binti. Nama saya Nurul Syakila. Nama saya Nurul Ashira. Yang kami pilih adalah Pemakanan Tingkatan 1. Yang kami reka diberi nama Mesin tikam pembelajaran. kegunaan dalam PDP boleh meningkatkan minat murid, mewujudkan pembelajaran yang kreatif dan sesuai untuk pelbagai subjek. Kalau kita tengok kat sini, kita boleh buka kapsul ni dan kita boleh tukar subjek lain untuk kita masukkan dan guna pakai pada pembelajaran akan datang. Sekarang saya akan masuk kepada kelebihan kami punya BBM. Yang pertama adalah dapat menarik perhatian pelajar. Kerana bentuk saiz yang sangat kecil dan comel, so pelajar akan lebih tertarik untuk menggunakan BBM kami. Dan yang kedua adalah interaktif, kerana pelajar boleh sentuh dan juga memutarkan permainan ini. Contohnya pusing, okey, bola akan jatuh dan pelajar boleh sentuh dan buka. Okey, yang ketiga adalah kami menggunakan bahan yang terpakai, bahan terbuang. Contohnya kotak kita semula dan juga cawan. Dalamnya ada botol juga. So semua ni adalah bahan-bahan yang terpakai. Kami cuma beli bola ni dan juga wallpaper untuk menarik lagi perhatian pelajar. Dan yang keempat adalah mudah alih, sebab bentuknya kecil dan senang untuk guru-guru bawa ke mana saja. Kekurangan pada bahan batu mengajar ni ialah kita gunakan kotak. Jadi kotak ni akan mudah kebui kalau kena air. Lepas tu cawan ni bila selalu guna dia akan basah dan buat benda ni jadi susah untuk berfungsi. Lepas tu kapsul dalam tu kita kena selalu sanitize lah, sebab untuk keselamatan murid-murid. Karangan penambahbaikan untuk bahan batu mengajar ni ialah yang pertama, kita boleh gantikan cardboard ni dengan menggunakan foam board. Okay, yang kedua, pemusing dia ni kita boleh gantikan dengan PVC supaya dia lebih kukuh dan senang dibersihkan. Yang ketiga, kita boleh sediakan bekas untuk bersihkan kapsul yang telah diguna dan dipegang oleh pelajar. Jadi keselamatan dan kebersihan pelajar terjaga. Ini adalah contoh cara penggunaan. Contohnya tomato. Tomato dalam kategori apa? Jadi itulah kegunaan dia. Walaupun benda ni susah untuk nak buat, perlukan masa yang panjang, tapi kita boleh guna banyak kali untuk pembelajaran. Itu sahaja daripada kami. Semoga bermanfaat. Sekian. Terima kasih. Bye.